Skuad Harimau Melaya hanya menang tipis 1-0 ke atas Perak FC pada aksi persahabatan dan tutup di Stadium Nasional Bukit Jalil malam tadi. Joringan tunggal pasukan kendalian jurulatih Korea Selatan, Kim Pan-gon itu dihasilkan Daniel Ting pada minit ke-17. Aksi pemanas barang itu sebagai persediaan skuad Harimau Melaya menjelang dua perlawanan penting kumpulan di pusingan kedua kelaikan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027 minggu depan. Malaysia akan bertemu Kyrgyzstan di Stadium Dolan Omur Zakov di Bishkek pada 6 Jun sebelum bertemu Taiwan di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 11 Jun. Selepas empat perlawanan, Malaysia berada di posisi ketiga kumpulan dengan 6 mata, sementara Kyrgyzstan sebagai pendahulu berkongsi 9 mata dengan Oman di tempat kedua. Manakala Taiwan tercurut tanpa sebarang mata.